the rhythm that'll make your finger pop until the beat, y'all, and you don't stop. Rock the rhythm that'll make your finger pop until the beat, y'all, beat, y'all, beat, y'all, beat, y'all, beat, y'all. RC baru, RC yang terbaru. Oh, dah lama tak main RC ni. Ini lepas berapa lama ni tak main. Ni baru main balik. So kita unboxing ni. Dia punya remote. Ada 4 bateri double A, tapi ni bateri cak ayam lah. 4 tapi bateri ni beza dah beli lah, dia nak pasang. Remote. Kita mau ambil pegang. Agak sikit kalau pegang. Pegang. Screwdriver, entah apa benda kecil ke method benda screwdriver. Manual. Ni manual dia. Focus E9S. Ni dia punya spare part, dah apa benda dah, benda kecil, dah apa benda macam screwdriver, benda kecil. Ni dia. Charger IMAX, charger IMAX RC B3, bukan B6 ni B3 yang kecil lah. Kalau yang IMAX B6 tu yang biru tu. Ni yang biasa. Dia bagi dua. Ni satu, ni satu, dua.
sebab dia ada dua bateri, dua lipo bateri. Macam speaker kereta, macam speaker kancil. Ni. Ni dia. Buggy. My first buggy. Sebelum ni aku main touring. Sebelum ni main touring 110. Ini first time buggy 18. First time buggy 18. Besar kan? Gila besar, bagak gila punya. Alloy. Power. 4 wheel. Okay, ni dia buggy FS Racing. Ni brand FS Racing, model Focus 9S. Kalau tengok dia punya review kereta ni memang antara best of the best lah. Okay, harga pun mampu milik, boleh tahan lah kan. Okay, FS Racing. So jom kita buka dia punya shell. Dalam ni macam mana? Baik siut. Tengok brush motor, receiver. Tengok dia punya ESC dah siap kipas dah. Bateri lipo 6200 4 sel. Dia 2 sel ni, satu ni 2 sel tapi dia ada 2 biji lah. Dia ada 2 biji jadi 4 sel lah. 2 sel ni pun dah laju gila lah. Kalau touring ni satu ni pun dah laju lah kalau touring. Dia 2 dia bagi. Yalah dia 18 kan. Kalau satu mana larat dia nak bawa kan. 6200 mAh lipo. Sebab tu dia bagi 2 charger. Dia bagi 2 charger IMAX. Satu charger untuk satu bateri. Yang ni untuk yang ni. 2. Cerdik kat dia kan, dia bagi 2. Dia tak bagi satu. Kalau dia bagi satu kan kena gila-gila pula nak charge. Kecil pula kan. So dia bagi 2. Bateri pun okey lah. Tiger power. Boleh tahan lah. Hmm. 6200 mAh. 2 ni dah 1000 berapa lah? 662 1000 tiba blur pula. 1400. Ya ke? 1400 mAh. 14,000 mAh. Okey, ini chassis dia. Okey, tadi kita tengok bateri, so sekarang ni chassis dia lah. Ini chassis dia. 4 wheel pakai shaft. Dia tak pakai belt dia pakai shaft sebab kita main off-road. So dia tak pakai belt, dia pakai shaft. So dia punya motor dia brush motor. Dia punya spur semua, dia punya apa ni? Gear dia semua besi. Ni besi. Okey, ni receiver. Receiver dia dalam kotak. Memang tercover baik punya ni. Kalau kena air becek-becak sikit pun tak ada hal. Okey, lepas tu ESC dia. ESC dah siap ada kipas semua. Sebab dia brush kan. Tengok dia punya kabel, tengok dia punya wire pun tebal kasar wire dia. Ni tadi dia punya shaft.
Okay. Suspension dia. Ini suspension belakang. Suspension. Agak lembut sikit lah. Agak lembut sikit. Kedai pun tadi recommend, dia kata kalau nak sedap lagi tambah minyak. Kita buka balik absorber ni. Kita buka dia semua. Tambah minyak baru. Beli minyak absorber untuk RC. Tambah minyak. Dia kata bagi maksimum, baru dia keras sikit. Ini agak lembut sikit lah. Agak lembut sikit sebab tu. Tapi kalau untuk main-main sesaja boleh lah. Kalau untuk bukan nak main tournament kan, boleh lah. Body pun alloy. Kena lah, berbaloi dengan harga. Buggy FS Racing 9S 18 scale 18. Okay. So nanti aku akan buat dia punya review macam mana dia punya pergi pula. Tapi sekarang ni dah malam. So tunggu besok lah. Siang besok lah aku buat video. Tengok macam mana dia punya pergi kat luar. Sekarang nak try sekarang pun dah malam. Lagipun lipo pun belum charge. Okay, nanti besok aku sambung pula buat video dia punya, kita tengok dia punya pergi macam mana. Okay. And you don't stop, rock the rhythm that'll make your finger pop. To the beat, y'all. And you don't stop, rock the rhythm that'll make your finger pop. To the beat, y'all. Beat, y'all. Beat, y'all. Beat, y'all.